Pernah tak anda terfikir, mungkin mungkin anda hanyalah watak sampingan dalam filem kehidupan anda sendiri? Kedengarannya macam keterlaluan, saya tahu. Tapi cuba lihat sekeliling. Berapa ramai orang yang anda kenal bangun setiap hari, ikut rutin automatik, hidup hanya untuk memenuhi harapan orang lain dan langsung tidak pernah bertanya kepada diri sendiri, apa sebenarnya yang aku mahu? Kebanyakan orang hidup begitu dan yang paling menyedihkan mereka tak sedar pun sekarang jawab saya dengan jujur bagaimana jika masalahnya bukan kekurangan bakat bukan kerana tiada duit bukan juga sebab tiada tuah tetapi kerana anda sendiri yang memilih untuk memainkan peranan kecil dalam kisah hidup anda ramai orang hidup sebagai penonton dalam cerita mereka sendiri mereka lihat orang lain dan fikir kalau aku ada tuah macam dia kalau aku berani macam dia kalau aku mula lebih awal dan begitulah mereka terus hidup menonton menunggu berharap tapi mereka tak sedar tiada siapa yang akan ketuk pintu dan beri mereka skrip watak utama itu takkan berlaku sebab watak utama bukan sesuatu yang diberikan ia perlu diambil dan dari situ segalanya mula berubah saat anda benar-benar putuskan untuk ambil alih hidup anda segalanya berubah tapi keputusan itu bukan sekadar ayat motivasi, bukan sekadar hantaran media sosial. Keputusan itu perlukan keberanian. Keberanian untuk berdiri di depan cermin dan berkata, "Aku dah terlalu lama hidup secara automatik. Aku sembunyi di sebalik alasan. Dan itu semua akan berakhir sekarang." Tapi izinkan saya tanya soalan yang penting, adakah anda benar-benar tahu apa yang anda mahu? Boleh tak anda huraikan dengan satu ayat yang jelas tentang apa yang anda mahu dalam hidup? Anda mungkin akan terkejut berapa ramai yang terdiam, keliru, tak mampu menjawab. Itu berlaku sebab dari kecil kita tak diajar untuk fikir tentang keinginan. Kita dilatih untuk fikir tentang kekangan. Sejak kecil kita dengar ayat macam, jangan bermimpi terlalu tinggi, itu hanya untuk orang kaya, buat kerja yang boleh jana duit, bukan kerja yang anda suka. Dan yang paling malang, kita mula percaya. Tapi izinkan saya kongsikan sesuatu yang boleh ubah segalanya untuk anda. Masa saya masih muda, seorang lelaki berikan saya sebuah buku dan berkata, "Kalau kamu ikut apa yang ditulis dalam buku ini, hidup kamu akan berubah." Dan saya buat keputusan untuk percaya. Saya cuba. Tahu kenapa? sebab hidup saya waktu itu berterabur. Saya kerja kuat, tapi gaji saya hanya lebih kurang RM2,500 sebulan dan saya terbelit hutang. Saya seperti watak tambahan yang tak penting. Tiada siapa perasan saya. Saya sendiri pun tak perasan diri saya. Tapi pada saat seseorang berkata saya boleh berubah, saya ambil keputusan untuk jadi watak utama. Dan ya, yeah, ia bukan mudah. Untuk tahu apa yang kita benar-benar mahu, kita perlu berhenti hidup secara autopilot. Kita kena senyapkan dunia sekeliling dan tanya diri, apa yang buat aku rasa bersemangat? Apa yang aku sanggup buat setiap hari walaupun tiada bayaran? Dengar betul-betul. Bila anda jumpa jawapan tu, hidup anda akan berubah. Sebab anda mula hidup dengan tujuan. Dan tujuan itu bahan bakar jiwa. Ia yang menjadikan orang biasa seorang pemimpin, pencipta, pelakar masa depan. Tapi mungkin anda fikir, tapi aku ada anak, aku ada bel, aku ada tanggungjawab. Aku tak ada masa nak bermimpi. Saya faham, sungguh. Tapi tahu tak apa yang lebih menakutkan daripada bermimpi besar? Hidup seumur hidup tanpa tahu apa yang anda benar-benar mahu. Bangun setiap pagi untuk teruskan gaya hidup yang bukan pun pilihan anda. Anda tak perlu tinggalkan segalanya hari ini. Anda cuma perlu buat satu perkara, buat keputusan. Putuskan apa yang anda mahu. Tulis. Baca. Bayangkan. Setiap hari, ulang kepada diri sendiri, aku sangat bahagia dan bersyukur sekarang kerana dan lengkapkan dengan visi anda. Jangan jimatkan butiran. Rasa. Lihat. Hidupkannya dalam fikiran. Ada sebab saintifik di sebalik ini. Kajian dalam bidang neurosains menunjukkan apabila anda ulang bayangan mental yang sama dengan emosi yang kuat, otak anda mula cipta rangkaian saraf baru yang menukar gambaran itu jadi arahan. Anda akan mula bertindak berbeza. Anda akan mula bercakap dengan cara yang berbeza dan alam sekitar pun mula bertindak balas dengan cara yang berbeza. Macam anda tukar siaran radio. Anda tak akan dengar siaran baru selagi anda masih kekal pada frekuensi lama. Anda perlu tukar frekuensi. Dan semuanya bermula dengan satu keputusan itu. Jadi hari ini, sekarang, saya cadangkan satu latihan. Ambil sehelai kertas dan pen atau buka aplikasi nota dalam telefon anda dan tulis Aku sangat bahagia dan bersyukur sekarang kerana dan huraikan dengan sejelas-jelasnya kehidupan yang anda mahu cipta. Tak kisah kalau nampak mustahil. Tulis juga. Sebab ini bukan tentang apa yang benar hari ini. Ini tentang apa yang akan jadi benar apabila anda ubah siapa anda. Dan bila dah siap, simpan kertas itu. Baca setiap hari selama tujuh hari. Bacakan dengan suara kuat. Rasa setiap perkataan. Jika anda melakukannya dengan komitmen yang benar-benar jujur, sesuatu dalam diri anda akan mula bergerak, dan tidak akan ada jalan untuk berpatah balik. Kerana peranan sebagai watak sampingan dalam cerita hidup anda sendiri tidak lagi sesuai dengan diri anda. Anda akan sedar bahawa untuk pertama kalinya setelah sekian lama, anda lah yang sedang menulis skrip kisah hidup anda sendiri. Dan percayalah, ini hanyalah permulaan. Ramai orang bertanya kepada saya, "Bob, macam mana saya nak percaya kepada sesuatu yang belum berlaku?" Dan saya jawab, "Sebenarnya anda dah pun buat begitu sepanjang masa, cuma pada perkara yang salah. Anda risaukan masa depan, takut dengan kemungkinan yang buruk dan membayangkan senario-senario negatif dengan sangat terperinci." Anda tak sedar bahawa anda sedang menggunakan imaginasi anda untuk melawan diri sendiri. Setiap kali anda membayangkan kegagalan, bencana atau masalah yang belum pun berlaku, anda sedang mencipta imej mental yang amat kuat. Dan yang paling bahaya, anda sedang membiarkan imej-imej itu meresap masuk terus ke dalam minda separa sedar anda. Minda separa sedar tidak menilai. Ia tidak berkata ini baik atau ini buruk. Ia hanya menerima, kemudian mula menggerakkan kuasa dalaman dan waran untuk menjadikan apa yang dibayangkan itu satu kenyataan. Ini bukan sihir. Ini adalah satu hukum sejagat. Saya teringat satu kisah yang sangat memberi kesan kepada saya. Seorang rakan saya, Phil Goldfin, ingin memenangi satu lagi anugerah Oscar. Dia sudah pun memenangi satu sebelum ini. Tapi kali ini, dia mahukan dua. Saya kata kepadanya, Phil, ambil gambar awak memegang satu patung Oscar di setiap tangan. Walaupun terpaksa guna Photoshop. Kemudian cetak gambar itu dan lihat setiap hari. Bawa ia bersama awak. Tanam imej itu dalam minda separa sedar awak. Dan dia lakukannya. Dalam masa 10 minit, gambar itu sudah ada dalam telefon saya. Dengar sini, tak lama selepas itu, apa yang dulu kelihatan seperti fantasi telah menjadi realiti. Dia benar-benar berdiri di situ, memegang dua patung Oscar. Apa yang bermula sebagai satu bayangan dalam minda telah menjadi nyata. Sebab begitulah cara ia berfungsi. Segala yang wujud dalam dunia fizikal pada asalnya bermula sebagai gambaran dalam fikiran seseorang. Faham apa maksudnya? Anda mahu ubah realiti hidup anda? Maka ubahlah imej-imej yang anda bawa dalam diri anda. Tapi kebanyakan orang buat sebaliknya. Mereka lihat cermin dan nampak kegagalan. Nampak rasa bersalah, hutang, penolakan. Mereka membayangkan bos mereka memecat mereka, bel yang sudah tertunggak, perniagaan yang sedang gagal. Dan mereka hidup dengan bayangan itu setiap hari. Hasilnya, mereka mencipta tepat apa yang mereka paling takuti. University Stanford telah membuktikan bahawa otak memberikan tindak balas yang sama terhadap satu imej yang dibayangkan dengan jelas seperti mana ia bertindak balas terhadap pengalaman sebenar. Dalam erti kata lain, jika anda boleh nampak sesuatu dengan jelas, anda akan mula mempercayainya. Dan bila anda percaya, anda akan bertindak seolah-olah ia sudah pun berlaku. Tapi kuncinya terletak pada satu perkara, anda mesti merasainya. Anda mesti membayangkannya dengan emosi dan kehadiran sepenuhnya. Imej tanpa perasaan adalah seperti benih yang dilempar ke atas jalan tar. Tapi apabila anda isikan ia dengan perasaan, barulah ia boleh berakar. Sekarang saya mahu anda fikirkan bersama saya, apa yang anda lihat bila anda pejam mata. Adakah anda nampak rumah impian anda atau bel-bel yang tertunggak? Adakah anda nampak diri anda memberi ceramah di hadapan orang ramai atau duduk membatu dalam ketakutan di dalam bilik anda? Adakah anda nampak tubuh anda sihat dan bertenaga atau sakit dan keletihan? Image-image itu sedang membentuk kehidupan yang akan anda alami. Setiap hari. Dan yang paling mengejutkan, anda ada kuasa untuk menukarnya. Anda hanya perlu buat keputusan untuk lakukannya. Saya tahu apa yang mungkin anda fikir sekarang, tapi Bob, saya dah cuba buat visualisasi dulu tapi tiada apa-apa yang berlaku. Dan saya katakan, cuba dua hari tanpa fokus, tanpa emosi, tanpa pengulangan itu seperti cuba untuk angkat beban bernilai kira-kira RM40,000 ringgit Malaysia pada minggu pertama anda ke game. Otot tak akan bertindak balas. Belum lagi. Minda kita pun begitu. Ia perlukan konsistensi. Sebab itu saya cadangkan satu komitmen, setiap hari, sekurang-kurangnya selama 15 minit, duduk di tempat yang tenang. Pejamkan mata. Dan lihat. Lihat dengan jelas siapa anda mahu jadi. Di mana anda mahu berada. Dengan siapa. Berapa anda mahu jana, katakan, kira-kira RM5,000 ringgit Malaysia sebulan. Apa yang anda mahu rasa. Bayangkan semua itu dengan penuh perincian. Seolah-olah semuanya sedang berlaku sekarang. Bayangkan rasa fabrik sofa di rumah baru anda. Bau kereta impian anda. Bunyi tawa anak-anak anda semasa bercuti yang dibiayai dengan pendapatan baru anda. Bayangkan semua butiran itu. Dan senyumlah ketika anda lakukannya. Biar tubuh anda turut merasainya. Setiap hari yang anda lakukan ini anda sedang menstruktur semula minda anda. Dan lebih cepat daripada yang anda sangka, dunia fizikal anda akan mula selaras dengan apa yang anda bayangkan. Kerana anda tidak menarik apa yang anda mahu. Anda menarik apa yang anda adalah. Dan anda menjadi apa yang anda lihat dalam minda anda setiap hari. Seperti kata Walt Disney dan inilah ayat yang tersemat dalam diri saya sejak kali pertama saya mendengarnya. Jika anda boleh bermimpi anda boleh lakukannya. Tapi izinkan saya tambah sesuatu yang sangat penting. Selagi anda terus bermimpi setiap hari dengan kejelasan, emosi yang mendalam dan tujuan yang jelas, maka anda sudah berada di landasan yang betul. Ini bukan tentang menutup mata dan menunggu keajaiban berlaku. Ia tentang bagaimana anda menggunakan minda anda kerana ia adalah alat paling berkuasa dalam seluruh alam semesta. Apabila anda benar-benar faham perkara ini, anda tidak lagi menjadi mangsa nasib, sebaliknya anda menjadi arkitek yang membina realiti anda sendiri. Segala-galanya tanpa pengecualian dalam alam semesta ini adalah tenaga. Dan tenaga itu bergetar. Getaran itu adalah gerakan. Ini bukan teori spiritual atau metafora puitis, ini sains. Ini fizik. Dan ini termasuk diri anda. Anda ialah gelombang tenaga dengan fikiran, perasaan dan tindakan yang sentiasa memancarkan frekuensi tertentu. Dan inilah intipatinya, anda hanya akan menarik sesuatu yang sepadan dengan frekuensi yang anda pancarkan. Ia bukan tentang apa yang anda mahukan. Ia bukan tentang apa yang anda layak terima. Ia tentang apa yang anda sedang getarkan. Sekarang biar saya ceritakan sesuatu yang mungkin akan membuka minda anda sepenuhnya. Ketika saya mula mengkaji prinsip ini, saya sedar bahawa seluruh hidup saya selama ini tidak selari. Saya mahukan wang, tapi fikiran saya sentiasa tentang hutang. Saya inginkan kejayaan, tapi saya rasa diri saya kecil. Saya idamkan kebebasan, tapi saya bergetar dalam rasa bersalah. Dan waktu skim saya sedar, anda takkan boleh menarik sesuatu yang tidak berada dalam getaran anda. Ia seperti anda ingin mendengar muzik klasik tetapi anda sedang set pada saluran muzik rock tak kira sekuat mana anda menjerit pada radio yang anda dengar tetap muzik rock Begitulah dengan hidup anda anda mahukan ketenangan tapi anda bergetar dalam keresahan maka yang akan datang kepada anda adalah lebih banyak keresahan anda mahukan kekayaan tapi anda bergetar dalam rasa kekurangan Alam semesta akan membalas dengan lebih banyak kekurangan, lebih banyak cabaran, lebih banyak usaha yang sia-sia. Dan yang paling pelik, tiada siapa pernah ajarkan ini pada anda. Tiada siapa pernah jelaskan bahawa corak getaran dalaman anda lebih menentukan hasil hidup anda berbanding usaha fizikal anda. Anda diajar untuk belajar bersungguh-sungguh, bekerja keras, ikut peraturan. Tapi tiada siapa ajar anda cara untuk tukar frekuensi dari dalam. Di situlah letaknya kunci sebenar. Satu ketika, saya membaca tentang sifat tenaga bumi dan saya sedar sesuatu yang sangat luar biasa. Anda boleh tanam racun dan jagung di tanah yang sama dan tanah itu akan terima kedua-duanya. Ia tidak menghakimi. Ia hanya bertindak balas. Ia menyuburkan apa yang anda tanam. Minda bawah sedar anda juga begitu. Ia tidak menentukan sama ada sesuatu fikiran itu baik atau buruk, positif atau negatif. Ia cuma bertindak balas kepada apa yang anda ulang paling kerap dengan emosi yang kuat. Anda mungkin bertanya, "Tapi Bob, macam mana saya nak tahu frekuensi saya sekarang?" Mudah saja. Lihat pada hidup anda. Hasil yang anda sedang alami sekarang adalah refleksi daripada frekuensi dominan anda. Dan jika anda tak suka apa yang anda lihat, jawapannya bukan di luar sana. Ia berada di dalam diri anda. Ia dalam getaran anda. Saya masih ingat dengan jelas detik saya sedar yang saya boleh cipta ekonomi saya sendiri. Saya duduk dalam studio kecil di halaman belakang rumah dan saya fikir, saya boleh sebarkan mesej kepada seluruh dunia dari sini. Dari halaman rumah saya. Ia hanya jadi kenyataan kerana bertahun-tahun sebelum itu, saya sudah ubah frekuensi saya. Saya mula bergetar dalam frekuensi penciptaan, sumbangan, dan impak. Dan itu menarik semua yang saya perlukan orang yang tepat, struktur, dan visi. Ia seperti magis. Tapi sebenarnya bukan magis. Ia adalah hukum. Dan ini bukan soal jadi optimis semata-mata. Ini soal jadi sedar. Soal anda memilih apa yang anda izinkan untuk terus hidup dan bergetar dalam diri anda. Majoriti orang biarkan frekuensi mereka ditentukan oleh bel, berita dan rumutan pagi. Mereka hidup dalam getaran orang lain dan skim hidup sebagai watak sampingan. Sekarang saya mahu anda lihat diri anda sendiri seketika dengan jujur. Bila anda bangun pagi, apa emosi pertama yang anda rasa? Syukur atau bimbang? Bila anda fikirkan tentang wang, anda rasa yakin atau takut? Bila anda bercakap tentang masa depan, nada suara anda penuh semangat atau keretihan? Jawapan-jawapan ini adalah petunjuk yang jelas tentang frekuensi anda. Dan jika anda mahu ubah apa yang anda sedang tarik ke dalam hidup anda, anda perlu mula dari sini. Anda tak boleh hidup kehidupan baru dengan frekuensi yang lama. Anda perlu lakukan penyesuaian kecil setiap hari, tapi dengan penuh kesedaran. Jadi, saya cabar anda, selama tiga hari akan datang, perhatikan diri anda seperti seorang saintis. Catat apa yang anda rasa, apa yang anda paling kerap fikirkan, dan apa yang anda sering katakan. Kemudian tanya diri anda, adakah frekuensi ini selari dengan kehidupan yang saya kata saya mahukan? Jika jawapannya tidak, ubahlah ubah secara sedar pasang muzik yang menaikkan tenaga anda tonton sesuatu yang menginspirasi ulangi afirmasi positif amalkan rasa syukur lakukan visualisasi bermeditasi lakukan apa sahaja yang perlu tapi ubah frekuensi anda kerana inilah kebenaran yang mutlak alam semesta tidak beri anda apa yang anda minta ia beri anda apa yang anda benar-benar getarkan. Apa yang kamu pancarkan, skim yang akan kamu terima. Dan apabila kamu mula memancarkan dengan kejelasan, secara konsisten dan dengan niat yang jelas, tidak mungkin keadaan akan tetap sama. Tidak mungkin jalan tidak terbuka. Kerana akhirnya kamu telah selari dengan kehidupan yang benar-benar kamu mahu jalani. Ramai orang percaya mereka faham bagaimana minda berfungsi. Mereka kata, saya dah baca pasal ni. Dah tengok video. Saya tahu pemikiran positif tu penting. Dan saya selalu jawab dengan soalan yang sama, kalau betul kamu dah faham, adakah hasil hidup kamu membuktikannya? Sebab kebenarannya mudah, hasil tidak pernah menipu. Kamu boleh ulang kata-kata yang indah. Kamu boleh hafal afirmasi. Kamu boleh kongsikan kandungan motivasi di media sosial. Tapi kalau hasil hidup kamu tetap tak berubah, kalau hidup kamu sama saja tahun demi tahun, maaf cakap, kamu sebenarnya belum faham pun lagi. Kerana bila kamu betul-betul faham, perubahan akan bermula. Dan perubahan itu bukan berlaku dalam akal logik. Akal logik hanya memahami, menganalisis, menyusun. Tapi yang sebenarnya mengawal hidup kamu adalah minda separa sedar. Minda inilah yang tentukan tindakan kamu reaksi kamu, dan keputusan automatik kamu. Sebab tu ramai orang yang bijak masih terperangkap dalam corak lama yang sama. Sebab pengetahuan intelek tak mampu ubah paradigma dalaman. Kamu boleh jadi pakar kewangan tapi masih hidup di belenggu hutang. Kamu boleh belajar tentang kepimpinan tapi masih kurang keyakinan. Kamu boleh faham segalanya tentang keusahawanan tapi tak pernah pun mulakan projek. Kenapa? Sebab apa yang kamu tahu tidak sepenting apa yang sudah tertanam dalam diri kamu. Dan satu perkara penting yang kamu perlu tahu, paradigma kamu terbentuk tanpa keizinan kamu. Ia ditanam sewaktu kamu kecil melalui pengulangan, teladan dan kata-kata yang kamu dengar. Kebanyakannya datang dari orang yang sayangkan kamu, tapi mereka sendiri pun terperangkap dalam cara fikir kekurangan. Orang yang kata, duit tak tumbur atas pokok orang kaya semua penipu, buat kerja dulu, baru boleh berseronok. Dan sekarang, bila kamu dah dewasa, kamu ulang balik semua skrip tu tanpa sedar. Mungkin kamu nak hidup lebih senang, nak jana lebih pendapatan, nak berniaga, melabur, melancung, berkembang. Tapi jauh di dalam diri kamu ada suara yang kata kamu tak layak, kamu akan gagal, ini semua bahaya. Dan suara tu leh yang sabotaj kamu. Dalam diam. Setiap masa. Nak bukti? Fikirkan seseorang yang pernah dapat banyak duit tapi hilang semuanya. Contohnya, Mike Tyson, salah seorang peninju terhebat dalam sejarah. Dia pernah memperoleh lebih daripada 700 juta ringgit Malaysia, tapi akhirnya hilang semuanya. Kenapa? Sebab minda dia diprogram untuk kehancuran diri. Dia tak pernah ubah apa yang ada dalam dirinya. Walau berapa banyak dia dapat, paradigma lama tetap tarik dia ke bawah. Sekarang fikir pula tentang yang sebaliknya. Seseorang yang bermula dari kosong, tak ada pendidikan, tak ada duit, tapi dia ubah dalaman dia dulu sebelum cuba ubah luaran. Orang ni mungkin ambil masa lebih lama. Mungkin dia kena kritik, diragui, jatuh bangun tapi dia capai keputusan yang konsisten. Sebab asas dalaman dia kukur. Jadi saya tanya kamu, jalan yang mana satu kamu tengah ikut? Kamu cuba ubah hidup kamu dengan paksaan, semangat, desakan atau kamu mula dari tempat yang betul, dari dalam diri kamu? Kajian daripada Harvard Business Review menunjukkan bahawa 95% keputusan manusia dibuat secara tidak sedar, ini bermaksud hanya 5% daripada kehendak sedar kamu yang betul-betul mengawal hidup kamu. Yang selebihnya adalah program automatik. Jadi, kalau kamu nak hasil yang berbeza, kamu kena berhenti lawan tabiat lama. Kamu kena ganti dengan kepercayaan baru. Tapi ingat, ini bukan benda yang boleh berlaku lepas tengok satu video. Bukan lepas dengar satu kata-kata semangat. Ia berlaku melalui pengulangan, emosi dan niat yang dilakukan setiap hari. Sebab tu saya tekankan sangat tentang visualisasi, tulis matlamat dan afirmasi. Sebab semua ni adalah alat yang memprogram semula minda separa sedar kamu. Ini adalah bata-bata yang membina paradigma yang baru. Dan tahu tak apa tanda pertama yang kamu sedang berubah. Bila benda yang dulu menakutkan kamu, sekarang buat kamu teruja. Bila kamu dah tak ragu-ragu dengan diri sendiri. Bila kamu mula bertindak tanpa perlukan pengesahan orang lain. Bila apa yang dulu nampak mustahil, kini rasa macam satu kepastian. Tapi untuk sampai ke tahap tu, kamu kena buat satu langkah iman. Bukan iman dari sudut agama. Tapi iman dari sudut praktikal, percaya pada benih walaupun kamu belum nampak buah. Sebab dunia luar kamu hanyalah cerminan kepada dunia dalaman kamu. Kalau kamu masih belum capai apa yang kamu nak, itu bukan sebab kamu tak mampu. Tapi sebab kamu masih bawa gambaran diri yang kabur dan salah. Dan selagi gambaran itu tak berubah, hasil kamu pun takkan berubah. Jadi, berhentilah cari di luar. Hasil itu hanyalah buah. Apa yang benar-benar perlu kamu ubah adalah akarnya. Bila akar berubah, segalanya di sekelilingnya juga akan berubah. Jika ada satu perkara yang perlu kamu ingat daripada video ini, ia adalah, hidup kamu tidak berubah apabila kamu belajar sesuatu yang baru, ia berubah apabila kamu mengalami perubahan dari dalam diri. Tidak kira berapa banyak buku yang telah kamu baca, berapa banyak kursus yang kamu ikuti, atau berapa banyak video yang kamu tonton yang paling penting ialah apa yang kamu putuskan untuk lakukan dengan semua itu sebab keputusan untuk ambil alih kawalan hidup kamu sendiri untuk menjadi watak utama dalam kisah kamu adalah saat di mana arah hidup kamu mula berubah dan jika kamu sudah sampai sejauh ini itu tandanya ada sesuatu dalam diri kamu yang sudah mula bergerak jadi sekarang saya ingin ajak kamu untuk naik satu lagi anak tangga dalam perjalanan ini. Video seterusnya yang muncul di skrin sekarang akan bantu kamu meluaskan kesedaran kamu dengan lebih jauh dan bawa kamu satu langkah ke hadapan. Tontonlah, kerana ia akan menjadikan kamu satu peratus lebih baik daripada diri kamu sekarang. Terima kasih banyak kerana bersama saya di sini. Saya akan tunggu kamu dalam video yang seterusnya.